Jenayah kes keganasan terhadap wanita tidak terhad kepada kes keganasan rumah tangga, cabul, sumbang mahram dan rogol, malah turut melibatkan kes eksploitasi terhadap wanita. Dalam usaha memberi kesedaran kepada wanita berhubung jenayah terhadap wanita, Kerajaan Negeri melalui Pejabat Pembangunan Wanita Negeri menganjurkan program Wanita Anti Jenayah WAJA. Program yang dijalankan di Perpustakaan Negeri Bukit Baru itu dihadiri kira-kira 200 peserta yang terdiri daripada orang awam serta beberapa badan bukan kerajaan NGO. Esko Wanita Pembangunan Keluarga, Kebajikan dan Hal Ehwal Orang Asli Negeri, Jini Lim Siu Lin berkata, program antara lain bertujuan untuk memberi fokus kepada isu eksploitasi wanita dalam cyber, keldai dadah dan keldai akaun. Jadi kita masih perlu memantau walaupun peratusan ataupun angka itu menurun, tidak bermakna kita tidak perlu buat apa-apa. Sebab itu kita adakan program pada hari ini dan juga ini merupakan satu permulaan kick-off kempen untuk keganasan terhadap anti keganasan terhadap wanita sempena dengan hari anti keganasan terhadap wanita sedunia. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis penutup program berkenaan di Bukit Baru. Sementara itu, rata-rata peserta menyambut baik program berkenaan dan mahu ia diadakan lebih meluas. Program ini memang amat teramat baik dan seharusnya mesti selalu diadakan di terutamanya di kawasan perkampungan yang jauh daripada bandar di mana ibu-ibu ataupun wanita-wanita di kampung itu susah nak dapatkan maklumat-maklumat yang beginilah. Jadi pengetahuan yang diberi hari ini sudah baik sekali. Ya, dia memberi kita keyakinan untuk menemui batu orang-orang lain. Memuaskan dan akan datang lagi adakan program selanjutnya. 40,000 penyertaan disasarkan sempena Hari Sukan Negara Peringkat Negeri yang akan berlangsung pada Oktober depan di Kompleks Sukan Masjid Tanah. Program berkenaan juga akan diadakan serentak di Aikeroh dan Jasin. Esko Komunikasi Multimedia Pembangunan Belia dan Sukan Negeri Kek Chi Yi memberitahu, Hari Sukan Negara kali ini lebih tertumpu kepada aktiviti sukan bersama keluarga selain untuk mengasah bakat atlet khasnya dalam kalangan belia di negeri ini. Pelbagai aktiviti disediakan termasuk fun ride, fun run, zumbatun, fitness challenge, sukaneka dan sebagainya. Penyertaan terbuka kepada semua peringkat umur. Ini juga selari dengan hasrat kerajaan untuk mempromosikan sukan di kalangan orang ramai. Kerana sukan ini ada dua hasrat lah. First is high performance. Kita nak atlet kita nak groom mereka menjadi atlet yang berprestasi tinggi. Dan hasrat yang kedua adalah untuk kita menyebarkan semangat kesukanan. Kita nak orang ramai turut ambil bahagian dalam sukan. So we want sports for everybody. Beliau bercakap kepada pemberita dalam sidang media sempena Hari Sukan Negara Peringkat Negeri Melaka di Aikeroh. Mereka yang mendaftar bagi aktiviti Fun Run sebelum 10 September ini berpeluang mendapatkan baju eksklusif Hari Sukan Negara dengan yuran pendaftaran hanya RM15 seorang. Untuk maklumat lanjut, orang ramai boleh melayari laman Facebook rasmi Jabatan Belia dan Sukan Melaka. Lebih 300 motosikal antik dan berkuasa besar menyertai konvoi Distinguished Gentleman's Ride 2018 yang bertujuan memberi kesedaran mengenai kanser prostat terhadap kaum lelaki. Konvoi itu antara lain bagi menambah dana untuk Yayasan Movember yang merupakan sebuah badan amal multinasional untuk meningkatkan kesedaran kesihatan lelaki. Memasuki tahun ketujuh penganjurannya di negara ini, konvoi disertai penunggang motosikal dari Malaysia, Indonesia, Singapura dan Thailand serta turut dianjurkan bersama di 45 buah negara seluruh dunia. Pelepasan konvoi yang bermula di Kampung Hulu disempurnakan Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Muhammad Khalil Yaakob bersama Esko Pelancongan Kebudayaan dan Warisan Negeri Muhammad Jailani Khamis. Konvoi bergerak ke sekitar Bandar Hilir dan Klebang. Peserta konvoi turut memperagakan pelbagai pakaian unik dan menarik yang menambahkan lagi kemeriahan program berkenaan. Ini memang saya tengok memuaskanlah untuk anak-anak muda.
Selain pada anak-anak muda, kita yang mana otai-otai lah, kira ada otai-otai. Hari ini kita nampaklah bermacam-macam pakaian yang diorang guna. Saya join program ni sebab saya berminat dengan sukan pemotoran, moto-moto. Jadi bagi saya, suasana sini meriah dan memuaskan lah bagi saya. Seronok, seronokkan tu ada pagi-pagi ni. Tengok, seronok lah sebab saya pun suka moto. Seronok lah. So, hari ni event tema gentleman, so saya pilih lah baju dengan macam ni. Bekerjasama dengan bahagian promosi pelancongan Melaka, ia secara tidak langsung mempromosi Tahun Melawat Melaka 2019. Laporan tadi mengakhiri paparan berita dari Melaka. Kembali semula ke Angkasa Puri untuk berita seterusnya.